A. A. Ah, aeroplane. A. Ah, alligator. A. Ah. A. Ah, apple. B. B. B, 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 balloons. B, b, ball. C, k, car. C, c, k, cat. K, c, k, c, k, cow. D, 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 dog. D, D, deer. D, D, E, E, E. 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 Elephant. E. E. Egg. E. E. Eskimo. F. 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 F, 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 frog. F, f, fish. F, f, fox. F, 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 g, g, g. G, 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 goat. G, g, grapes. G, g, guitar. G, g, guitar. G, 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 guitar. H, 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 horse. H, hen. H, hat. I, igloo. I, igloo. I. J. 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 Joker. J. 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 Jug. J. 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 Jam. J. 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 K, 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 kangaroo. K, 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 kite. K, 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 koala. K, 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 k,
Koala. K. L. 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 Ladybug. L. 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 Lion. L. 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 Lamp. L. M. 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 Moon. M. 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 Mouse. M. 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 Mango. M. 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 Monkey. M. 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 Monkey. N. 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 Nut. N. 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 Nest. N. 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 Nest. N. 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 Nut. N. O. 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 Octopus. O. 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 Orange. O. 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 Octopus. O. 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 P. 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 Pineapple. P. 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 Panda. P. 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 Pig. P. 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 Panda. P. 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 Pineapple. P. P. Pig. Q. Q. Qu. Q. Qu. Q. Qu. Q. Qu. Q. Qu. Quail. Q. Qu. Queen. Q. Qu. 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 Q. Qu. Quail. Q. Qu. Queen. R. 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 Robot. R. R. Rocket. R. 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 Rocket. R. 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 Rocket. S. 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 S.
S. S. Sun. S. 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 Sun. T. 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 Turtle. T. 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 Table. T. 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 Table. T. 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 Turtle. U. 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 Umbrella. U. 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 Umbrella. U. U. Umbrella. U. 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 Umbrella. V. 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 Van. V. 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 Violin. V. V. Vegetables. V. V. Van. V. V. Violin. V. V. Vegetables. V. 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 Violin. V. V. Vegetables. V. V. Van. W. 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 Watermelon. W. W. Watch. W. W. Whale. W. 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 Watermelon. W. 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 Whale. X. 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 Xylophone. X. X. Xylophone. X. X. X-ray fish. X. X. X-ray fish. X. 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 Xylophone. X. X. X-ray fish. Y. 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 Yacht. Y. Y. Yacht. Y. Y. Yak. Y. Y. Yak. Y. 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 Why. Y. Why. Y. Yak. Z. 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 Zebra. Z. Z. Zebra. Z. Z. Zoo. Z. Z. Zebra. Z. Zucchini. Z. Z. Zucchini. Z. Z. Zebra. Z. Z. Zoo. Z. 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 Z.